Ops Warta akan bermula pertengahan Mei. Pesalah Trafik yang mempunyai waran tangkap mempunyai tempoh 2 minggu untuk menyelesaikan saman tertunggak. Menurut Ketua Trafik Bukit Aman, Datuk Mohd Fuad Abdul Latif, Pesalah yang berhadapan masalah menjelaskan bayaran saman boleh berbincang dengan polis trafik negeri dan Bukit Aman. Polis kini mempunyai senari lengkap pesalah trafik dengan 1.59 juta waran tangkap. Sebahagiannya meliputi kesalahan yang dilakukan sejak 1990.